Hey, what's up guys? Dah lama kita tak jumpa ni buat video. Dah berapa bulan lah kita tak buat video? Berapa bulan ke? Komen kat bawah tu. Saya dah tak ingat lah berapa bulan saya tak buat video. Hari ni kita akan buat mingkai ketan. Okay, jom! Bahan-bahan yang diperlukan. Lepas benda besar sebut kari, dua serai yang diketuk dan bawang putih dan bawang merah. Bawang merah 5 ulas dan bawang putih 3 ulas. Kayu manis, bunga lawang 2 dan bunga cekik 4. Daun kari 3 batang. Minyak 3 sudu besar, santan 1 kotak, bawang, bawang merah, bawang putih yang di blend, cili kini 2 sudu besar, asam, ikut rasa, 1 kub ayam dan garam secukup rasa, gula secukup rasa. Berbola ikan dan fish cake ikut rasa. Terang 20 ekor yang direbus. Limau ikut rasa. Sayur sawi 3 takai yang direbus. Tauge yang dicelur sekejap saja. Bawang goreng. Mi kuning yang dicelur. Isi ketan. Telur yang direbus dan isi ketam. Terakhir ialah ketam 6 ekor. Okey? Kita akan buat mie kari ketam. Kita panaskan api. Okey, panaskan kuali. Okey, lepas tu letakkan minyak. Okey. Kita tunggu. Minyak dipanas sikit. Kita letakkan serai 2 batang yang diketuk. Lepas tu kita letakkan bawang merah dan bawang putih. Kita buat apa pecah. Pecah minyak. Tunggu sampai garing sikit. Tunggu sampai garing
Kita akan letakkan berbola lain ke sikit, okey? Lepas tu kita letakkan kerang. Siapa ini? Kawan dia tertinggal pula. Ui? Tutup. Ini dia. Okey, kita buka. Okey. Kita masukkan isi ketam. Kita kena asin. Nanti dia hancur. Okey, kita cuba ni masak. Okey, kuahlah sesat. Lepas tu, kita akan hiasan. Ni, jom! Ok, sekarang kita akan buat cara untuk hiasan ni. Ok, jom! Ok, kita letakkan mi. Ok, saya suka banyak sikit. Jadi, saya letak lagi. Okey, kita letak. Okey, lepas tu kita letakkan kuah. Ada bobola ikan, biskit. Kita letakkan kuah, saya suka bahagia sikit. Yang suka bahagia tu boleh letak kuah banyak. Okey, kita letak kuah. Kita letak kuah sampai penuh. Okey. Next, kita akan letakkan satu ekor ketam. Wow, sedapnya. Belum rasa lagi ni. Okay, kita letakkan cili potong. Saya suka pedas, jadi saya letakkan cili banyak sikit. Tauge, sawi yang direbus. Sawi dia pun saya tak suka sangat sayur ni. Jadi saya letak sikit saja. Limau satu biji. Telur satu biji yang dipotong. Direbus. Okey. Lepas tu letakkan isi ketam. Yang ni sebagai makanan tambahan. Okey. Kita letakkan. Okey, dah siap. Okey, video kali ni tak ada makan-makan. Jadi, okey, bye. Jangan lupa tekan butang merah di bawah dan butang like. Okey, bye.